Negara Malaysia ni kalau masalah-masalah kesihatan ni nombor satu untuk rakyatnya. Kalau orang Malaysia berobat dekat klinik kerajaan tu beda, dia orang cuma bayar RM1 aja beda. Apalagi sekejap lagi ramai jururawat Malaysia yang kerja dekat Singapura. Makinlah Malaysia kekurangan jururawat. Kalau Malaysia ni kekurangan jururawat, bawa aja jururawat dari Indonesia. Beda, hidung tak mancung, pipi jangan tersorong-sorong. Menteri tu dah coba masuk ke ladang, tapi dia telajak sampai ke bendang. Tunggu nombor kena panggil aja dah lama, belum jumpa doktor lagi. Sembang kasih kencang ini orang. Hahaha, kata Iznas 17. Setidaknya pemerintah Malaysia dah nak buat terobosan. Pemerintah Indonesia tu berharap ada terobosan-terobosan dari pemerintah Malaysia. Tunggu lama untuk bertemu doktor di hospital kerajaan, silang. Tunggu lama untuk membeli makanan viral. Ceklis, kata Tengku A. Maksudnya ini beda, netizen Malaysia ni dia tak mau nunggu doktor lama-lama. Tapi kalau nunggu makanan viral lama-lama tak apa-apa. Waktu menunggu di klinik kerajaan dipendekkan 3 jam ke 30 minit. Negara Malaysia ni kalau masalah-masalah kesihatan ni nombor satu untuk rakyatnya. Kalau orang Malaysia berobat dekat klinik kerajaan tu beda, dia orang cuma bayar RM1 aja beda. Kalau kita dekat Indonesia ni dah ngantri lama. Habis tu kalau BPJS ni tak semua obat, tak semua penyakit boleh cover dia. Kementerian Kesihatan KKM berjaya mengurangkan waktu tempoh menunggu dari 3 jam ke 30 minit bagi perkhidmatan yang ditawarkan di klinik kerajaan. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata pencapaian itu dilakar menerusi tekad pelaksanaan agenda transformasi digital kesihatan. Berita lanjut, berita harian. Kalau di Indonesia ni beda, misalnya obat BPJS ni tak tercover ni, itu biasanya pakai obat-obat mahal beda. Terus di Indonesia nih Cik, kalau berobat terus penyakitnya ni sulit untuk ditangani sama dokter Indonesia, pasti pergi berobatnya ke Malaysia. Kalau orang Batam, Bintan, Tanjung Pinang, Karimun itu biasanya tu mereka kalau berobat pasti di Johor Malaysia. Tapi kalau macam orang Medan, Sumatera ke atas, Sumatera Utara ke atas, itu biasanya mereka ni berobat ke Melaka. Sekarang ni pemerintah Singapura lagi cari jururawat Malaysia Cik. Gaji tahu tak Cik? Sampai RM14,400 Malaysia sebulan. Itulah yang aku sayangkan. Kenapa ditawarkannya hanya ke jururawat Malaysia tapi tidak ditawarkan jururawat Indonesia? Aku takutnya jururawat Indonesia ni kecil hati karena tak diajak sama pemerintah Singapura. Beda. Hidung tak mancung, janganlah pipi tersorong-sorong. Ya tapi kan dekat Indonesia ni ada jururawat juga Cik. Bukan hanya di Malaysia aja yang ada jururawat. Pemerintah Singapura tuh menawarkan jururawat yang ada di Malaysia. Pemerintah Singapura kan tahu di Indonesia ni ada jururawat. Pemerintah Singapura pun juga tahu kalau di Indonesia ni cari kerja sulit. Ya tapi kan pemerintah Singapura nih menawarkan jururawat di Malaysia beda. Kau ni paham tak? Habis nanti jururawat Indonesia ni nasib macam mana? Ya tak tahulah, aku tanya saya. Ni baru pasang cita-cita ke? Atau dah terjadi, kata Ainas SZ. Oh berarti netizen Malaysia yang ini nih, dia ni tak mendukung program pemerintah Malaysia. Sembang kencang, mai ambil rawatan sekali kat klinik kerajaan, kata Giveness. Dijawab sama Ismail Padilla. Cuba tengok di hospital Selayang tu, nombor giliran melompat-lompat macam kata lompat. Hahaha. Dijawab sama Zahin 157. Usahakan Selayang semua sama, elok lagi swasta. Dijawab lagi sama Fiolofi. Itu bagi dia kot. Iya, rata-rata kalau untuk pelayanan itu lebih bagus rumah sakit swasta. Di Indonesia ni rumah sakit swasta pajaknya tinggi, makanya perawatannya mahal. Karena pemerintah dah naikkan kan PPN 12% tuh. Jadi termasuklah tuh perawatan dekat rumah sakit swasta tu jadi mahal. Yang berhormat Malaysia sepatutnya turun ke bawah tanya dokter dan pakar perubatan yang terlibat. Usah bertanya pegawai di atas di Putrajaya yang senantiasa berikan data dan carta graf yang cantik. Saya syorkan yang berhormat Malaysia turun ke hospital negeri dan daerah 1 hari bekerja pada setiap minggu. Mungkin yang berhormat Malaysia akan terkejut apa yang berlaku di lapangan, kata Fatilul Lail. Cobalah yang berhormat Malaysia ni sekali juga turun tengok pelayanan yang ada dekat Indonesia, rumah sakit Indonesia. Ngapa pula yang berhormat Malaysia ni sampai nak turun ke Indonesia nak tengok fasilitas Indonesia? Dia kan nak turun tengok dekat klinik rumah sakit Malaysia kan, perawatannya kayak mana, pelayanannya kayak mana. Sekalilah turun ke Indonesia. Jangan beda, nanti netizen Indonesia serang. Ngapain lo ikut-ikut campur urusan negara orang? Bilanglah sama netizen Indonesia ni, sampai kapan fasilitas rumah sakit di Indonesia ni macam gini terus? Ya ndak tahu kok tanya saya. Kalau klinik mata Hospital Sultanah Bahia mesti 3 hingga 5 jam. Kesian kat suami tapi mata dah problem, pasrah sajalah, kata Nur Hashimah Kasdo. 30 minit? Hahaha, kau melawak ke? Kata Zaid Jamhat. Bagi aku masuk akal tu. Kau cobalah tunggu dekat rumah sakit Indonesia ni. Berbaloi tak? Baca aja, percaya jangan, kata Renkar. Dijawab sama
bernama Wel Salwa. Setuju membongak je. Setidaknya kerajaan Malaysia ni ada upaya untuk masyarakatnya. Haha, 3 jam ambil ubat jompo doktor, 2 jam all, 5 jam setengah tunggu sana macam orang bangang, kata Zulkifli Kasim. Dijawab sama Mangas mah, kan ambil ubat aja mau sampai 1 jam. Staf 4 sampai 5 orang, kadang saya malas nak tunggu. Dah sama macam Indonesia situasi dan kondisinya. Data dari mana kau ambil ni menteri? Dari pengurus atas saja ke? Kira dari pegawai PTD. Pembohong data kau ni, kata Salam Hasin. Dijawab sama Garete. Lainlah kalau dia sendiri pergi tunggu baru sedar jam 8 pagi sehingga 2.30 petang. Dijawab sama Salam Hasim lagi. Betul, setakat cadangan ni dah berapa kali rasanya sejak 20 tahun lepas lagi. Tapi tak sekali juga. Mana nak jadi doktor pun tak cukup, nurse pun tak cukup. Alih-alih tambah waktu kerja nurse, kesan dia ramai berhenti. Apa ke benda bengap sangat pentadbiran ni? Apalagi sekejap lagi ramai jururawat Malaysia yang kerja dekat Singapura. Makinlah Malaysia kekurangan jururawat. Kalau Malaysia ni kekurangan jururawat, bawa aja jururawat dari Indonesia. Beda, hidung tak mancung, pipi jangan tersorong-sorong. Menteri tak turun padang ni, kata Ganeshan Official. Dijawab sama anak siapa? Dia silap padang, dia masuk bendang. Dijawab lagi sama Ganeshan Official. Haha, iya juga. Menteri tu dah coba masuk ke ladang, tapi dia terlajak sampai ke bendang. Pesakit luar tu yang penting sepatutnya hanya 15 minit waktu menunggu doktor dan doktor 10 minit saja. Akhir sekali ubat-ubatan masa menunggu 5 minit, kata berkecuali selalu Gmail. Dijawab sama Enggeh. Temu janji jam 9 pagi karena panggil doktor jam 2 petang. Makan tengah hari pun tak sempat sebab takut giliran sampai. Iya, lebih baik kita menunggu doktor daripada doktor yang menunggu kita. Tunggu nombor kena panggil aja dah lama, belum jumpa doktor lagi. Sembang kasih kencang ini orang. Hahaha, kata Iznas 17. Setidaknya pemerintah Malaysia dah nak buat terobosan. Pemerintah Indonesia tu berharap ada terobosan-terobosan dari pemerintah Malaysia. Kenapa pula macam gitu, Cik? Kalau dunia kesehatan Malaysia ni semakin maju, kan orang-orang Indonesia bisa dengan gampangnya berobat dekat Malaysia. Kan warga Indonesia ni senang berobat ke Malaysia terus. Tunggu result darah pun dah 1 jam. Belum benda lain lagi, kata Poyet. Dijawab sama Transider. Untung sejam lah. Salam 4 sampai 6 jam tunggu result darah. Untunglah segitu daripada korang tak bisa berobat. Korang ni nak sembuh ke tidak ni? Asyik nak membebel aja dekat sosial media. Kalau ada 30 pelanggan logik lah. Yang tak sabar tu pergi swasta lah, kata Salwa. Iya, kalau tak suka dengan pelayanan rumah sakit kerajaan, pergilah ke rumah sakit swasta. Hospital pun kena buat juga. Hari tu kena kat Hospital Pulau Pinang 6 jam. Hospital Serdang dalam 3 sampai 4 jam. Ni pengalaman sendiri tahu, kata Isuraki. Berarti banyak pesakit yang menunggu dan beratur antrian. Anak saya tunggu di Kecamatan Hospital Putrajaya jam 10.20 malam. Dipanggil masuk jumpa doktor pukul 1.30 pagi. Tunggu ubat dari farmasi lagi. Pukul 2.30 pagi baru gerak balik, kata Faiz Rezeki. Itu termasuk cepat tu kalau di Indonesia. Ini hasrat 2025 ke? Rasa cakap ni macam benda yang dah jadi hakikatnya, kata kelas PJ Masakan. Aku rasa ni nak mau terjadi tapi belum mau menjadi. Kah, kau punya sembang macam tak pernah datang tengok, kata Elang Masdi. Dijawab sama Ek Blurfay. Dijawab lagi sama Yan Othman Official. Amboi. Amboi, seronoknya. Kau pandai tetapkan masa. Yang buat kerja tak menang tangan. Inilah padahnya orang atasan tak faham orang bawah, kata Buarzam Official. Dijawab sama Haikal Cek. Menyampah baca tajuk ni. Iya. Orang yang ke atas tu memang harus selalu tengok ke bawah. Sebab yang kat bawah ni apa-apa benda banyak terjadi. Tunggu lama untuk bertemu doktor di hospital kerajaan, silang. Tunggu lama untuk membeli makanan viral. Ceklis, kata Tengku A. Maksudnya ni beda. Netizen Malaysia ni dia tak mau nunggu doktor lama-lama. Tapi kalau nunggu makanan viral lama-lama tak apa-apa.